belah mana, muka yang 13 kaki belah mana. Ibu jari kanan, itulah sawuk atau pancang. Jangan berkisar. Itu dia menghalakan arah kiblat. Ya. Hati sini, kalbi sini, belah kiri. Dia pasangan dia, ibu jari kanan. Ini, sebab ini tak boleh berubah. Inilah target yang kita kunci. Pancang. Pancang. Itu dia. Allahu Akbar. Itu berapa rukun nak naik? Berapa sendi tu main? Allahu Akbar. 6. Okey. Baca turukul qawli. Doa cita. Allah Akbar kabira. Alhamdulillah kathira. Subhanallah. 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 La ilaha illallah. Allah Akbar. وجهت تو هي الذي فطر السماوات والارض حنيفا مسلما ومعنا مسلم ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا من الاول المسلمين صراح بلا دخ للدعاء بتاع kalau dalam solat sunat sama ada duha ke ataupun solat sunat tahajud ke atau talaweh kah? Aha. Kita baca raja segala syafat sebagai dalam apa doa iftitah. Apa dia? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ana ahdika wa wa'dika ma stata'. A'udhu bika min dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma fi lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhum. Atau yang lagi satu doa yang biasa Sayyidina Jibra'il baca doa kita Sayyidina Jibra'il. Allahumma Rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil wa Rabbi Muhammad. Fatri samawati wal'ar alimul ghaibi wa syahadah. Anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Ihdini lima talafu fihi minal haqqi bi'iznik. Inna ka tahdi man tasha ila siratal mustaqim. Doa kita dalam solat sunat, terutama solat sunat hajat atau solat sunat istiqarah, sama ada pakai raja segala astagfar yang pertama tadi atau yang kedua doa iftitah Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Baik, ni satu benda ni yang nak diperhati ya. Bila kita Allahu Akbar pandang ke depan. Allahu Akbar pandang ke depan. Bila kita baca Allahu Akbar kabira pandang dekat sujud dah. Boleh tunduk. Allahu Akbar kabira walhamdulillah kathira. Subhanallah bukrata wa asila. La ilaha illallah Allahu Akbar. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ardh. Hanifa muslima wa ma'na muslim. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu ghazalika umitu wa ana minal awal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على سفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله آياته لعلكم تفلحون. Allahu Akbar. Tu tengok letak ni.
Perut tapak tangan letak atas kepala lutut. Duruh. Jangan main konar kanan kiri begitu. Itu tak ada tomat inah mana. Tak ada tertib. Ha. Baca. Apa nak baca? Puji. Subhanallah Allah wa hamdi. Subhanallah Allah wa hamdi. Subhanallah Allah wa atau Subhanallah Allah. Pilih mana. Itu semua sunat. Main kena. Mari. Lepas itu. Daripada rukuk. Kepada i'tidal. Sami' Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamdu min usamawati al-ulma syita min sya'in ba'dih Allahu akbar. Ha, sujudlah. Adapun makam sujud itu yang diikut yang Rasulullah buat, yang Imam Ali buat, Imam Isa, Imam Husain buat, Khidir alaihi salam buat, semua macam ni. Ini makam sujud. Di bawah hidung. Begini. Itu sebab dia buat. Bukan bantai begitu saja. Mana begini. Ini mana dia bercantum. Ini ada. Ada ni. Ini orang tak nampak. Ya. Ikatan sir al-rahim. Antara jasad dengan roh. Sebab ini kanan, kiri. Kiri ni no, ni. Khabi. Haa, ni kanan. Nak pandang ini Adam. Ini Hawa. Ini Ar-Rahman. Ini Ar-Rahim. Ar-Rahim dia berhutang ni. Wa'alama Adam al-asma'a kulaha. Thum'aradahum alal malaikati faqala ambi'uni bi'asma'iha. Faham elok-elok. Ni. Jadi, dia kata, Allahu Akbar sujud. Haa, inilah. Di sini, anggota sujud begini. Lapang. Jangan tertutup, jangan ada rambut selai pun. Maka cara yang baik ikat sorban. Sunat solat pakai sorban. Jangan cacat. Jangan. Ha, tu apa? Habis puji duduk antara dua sujud. Allahu Akbar. Apa nak baca? Rabbi Ruzi, Rabbi Barhamni, Wajbuni, Wazukni, wa'afini, wa'afu anni. Betul? Ha. Ha, macam tu lah. Habis-habis, salam. Ha. Tengok ni. Habis, tunduk. Mana sana? Sana ni tahiyat ni. Tahiyat macam mana? Ni. Jangan lari baca macam peluru lah. Allah duk telik kita. Semua malaikat telik kita. Markah masuk rekod. Kanan dah masuk rekod. Ha, yang kiri, sadar. Dia tengok semua tertib kita. Okey? Ha, ni dia. Jangan begitu. Ini tertib. Ya? Ha, kalau dia duduk, duduk tu, duduk. Itu macam mana? Duduk tahiyat pun kan? Ha, ini jari mesti menghadap ke depan. Itu pasal dia, dia ni. Dia apa dia macam dia terlipat macam tu. Duduk. Barulah kita baca macam tu at-tahiyatul mubarakah. Orang baca tahiyatul mubarakah tu macam perlu baca sebiji-sebiji. Supaya teringat kita dengar inilah menjadi saksi daripada apa yang kita ucap. Bukan tak ada saksi. Ya. Kita baca at-tahiyyatu mubarakatuh salawat. Buat begini pun siang-siang pun tak apa benda tu. Tak apa. Tengok, observe elok-elok. At-tahiyyatu mubarakah. At-tahiyyatu mubarakatuh salawatu taibatu lillah. Assalamualaika ayuhan nabiyu. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaina wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tu tak ya apa? Awal. Tak ya awal. Ha. Letak balik. Tengok anak kata tadi.
Hai syahad ni tengok elok-elok. Tengok tangi elok-elok ni. Ni tak boleh lepas. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qatilah. Qatilah. Bahwa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya. Habis ya. Ha. Maulah ni Allahu Akbar. Kalau tahiyat awal. Ini tahiyat akhir. At-tahiyyatul mubarakat. Salawatillah. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallait ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali kama sallait ala sayyidina Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma qdi ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma aladtu ma aslamtu bihi minni antal muqaddimu antal muakhkhar. لا إله إلا أنت يا مقلب القلوب اللهم يا مقلب القلوب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم wa rahmatullah. Lapat mulut. Hati kata apa? Wa alaikumussalam. Ya Muhammad ku. Sebut nama. Alwi al-Haddad. Assalamualaikum wa rahmatullah. Mulut kata. Kalbu kata apa? Sambut itu apa? Waalaikumsalam. Ya Adamku. Alwi Al-Haddad. Dato' Ali bin Kato. No? Nampak ni? Tengok ni. Tengok ni dah elok. Kenapa? Letak sini. Nampak? Ni hidung sama panjang dengan hidung. Ni letak tengah-tengah dekat wajah. Pasal apa anda kata? Pasal apa? Apa pasal anda kata? Ni pasal apa anda kata ni? Tak ada jawab kan? Tak tahu. Nak serah balik. Pasal tujuh sifat. Tujuh sifat maknawi. Serah balik anggota dia bagi pinjam ni. Pakai yang dia pakai sifat dia bila kita serah balik. Ha, dan tu ambil balik. Ha, baru buka tu dia. Nampak ni duduk mana ni? Bun-bun. Kalau kecil bun-bun kan. Ha, tutup. Atau setengah macam ni lagi bagus. Sapu dada. Sampai pusat. Sampai pangkai tu. Sapu sini. Bagi habuan tangan. Nah, barulah ni sapu. Bawah. Eh, balik. Lapu. Ni kenal ni. Tengah-tengah ni. Sebab tu pikul beban ni. Lapu. Tengah belakang. Lapu.
Salat. Ni yang tak tujuh sifat maknawi. Qudrat, iradat, ilmu hayat, samak, basar, kalam. Yang kata, yang jawab tadi tu, assalamualaikum, itu kita beri salam kat dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dalam jawab lah. Waalaikumsalam ya Muhammadku. Nama kita. Ha. Kalau Mak Ali, Mak Ali. Kalau Alwi, Alwi. Kita tak boleh kata sendiri kita panggil Encik. Encik Ali atau Tuan Haji Ali. Atau Datuk Ali. Itu semua manusia, habak. Hakikatnya nama kita itulah. Kita boleh kata kita Syed Alwi atau Habib Alwi. Atau Syekh Alwi. Tak boleh. Ha. Itu gelaran duniawi manusia sebut kita. Bukan kita masuk bakun kat sendiri. Yang dia kenal nama kita itulah. Alwi. Ha. Al-Haddad. Sebab kita, itu Sam hari, Pak tak boleh sebut. Tak apa. Lagi elok lah kena sebut. Alwi bin atau Ibni. Siapa? Al-Haddad. Haddad tu benda sebut. Itu signal. Ha. Ha, bukan. Dia yang jawab. Itulah siapa yang sebut tu. Itu Al-Umuruh. Muhammad. Dia pun mengaku. Ha, kita ni adalah apa? Anak dia. Yang dalam tu. Yang duk cakap tu. Itu daripada dia. Itu dia kata umat Muhammad. Kalau ahli sana, umati dia kata. Mereka semua umat. Ha, umati tu alif lam. Alif lam. Yang tak ada ya. Ha, bila umat tu alif lam ya. Ya, alif lam ya tak ada titik bawah. Itu makna umati kuluhum ajmain. Minal jin wal insi. Semua sekali yang ada, semua dia punya tu. Itu umat dia. Tapi umat dia tu, walaupun mereka tu zahir, selepas dia ada, dia dibuahkan. Tapi kalau tidak beriman, mendustakan kenabian Rasulullah, mereka tu gugur bukan daripada umat dia. Ha, tu je. Walaupun daripada duriat keturunan dia, kalau tak pegang, tak ikut apa yang dilarang, mana menafikan atau mendustakan kenabian dia, tak. Ha, habis putih, puk. Ha, tunggu sana lah. Sana besok bicara. Ha, nasib lah. Kalau orang tua tu terima, nasib ambil eh. Ha, dia memerah, nak ampun, nak cucu dia, siapa nak berdarah. Kan? Kalau dia tak terima, nasib lah. Sorry. Ha. Itu itu kejana lah ingat eh. Mudah-mudahan ni, hampa nak percaya apa, percaya. Tak macam mana, pun punya pasal lah. Ha, okay. Okay. Kemudian, bila kita kata tu, assalamualaikum warahmatullahi. Dalam kata. Ha. Ini mana boleh bercakap. Ha. Yang keluar tu, kebanyakan orang bercakap, lidah bercakap. Lidah tak bercakap. Tolong. Suara keluar dari mana? Ha. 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 Macam mana? Macam mana? Ada mulut. Kalau lidah bercakap, orang musuh, ada lidah. Ada lidah, siapa nak bercakap? Jadi mari daripada mana yang bercakap tu. Ha, yang bercakap tu, dia jugalah. Ha, yang mengaku, Waalaikumsalam. Ya Adamku. Ha. Adamku itu nama dia. Itu nama ni. Nama ni. Ni. Ni ha. Nama ni tu. Nama fizikal. Nama batang.